kes tangkapan pecah rumah bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Jadi bertindak atas maklumat kes pecah rumah pada 8 April 2020 jam lebih kurang pukul 2.30 pagi semalam, kita telah menyerbu di sebuah rumah di Taman Subang Indah, Petaling Jaya, Selangor. Hasil pemeriksaan, kita tangkap satu lelaki Melayu berumur 34 tahun dan satu lelaki warga Thailand berumur 26 tahun bersabit Sungai Wei, report 2974 Palang 2020. Okay. Hasil semakan rekod jenayah, salah satu pada mereka mempunyai 9 rekod kes dadah dan samun jalanan, manakala yang seorang lagi tak ada rekod jenayah lampau. Kita telah merampas 9 buah telefon bimbit pelbagai jenama, satu beg galas hitam mengandungi sebilah parang ukuran 25 inci dan satu beg kecil warna krim mengandungi 6 kad pengenalan Malaysia dan satu 6 kad pengenalan Malaysia, MyCard, 8 lesen memandu, 1 kad Indonesia dan 1 lesen vocational milik individu lain. Semua ni IC-IC, lesen-lesen semua milik individu lain. Semakan ke atas semua dokumen pengenalan diri yang dirampas di dalam beg kecil tersebut, mendapati ianya milik individu lain yang pernah membuat laporan polis kerana menjadi mangsa dalam kes jenayah pecah rumah, samun dan curi dalam kenderaan. Jadi kita percaya kita telah menyelesaikan setakat ini hasil daripada siasatan kita. Kita telah menyelesaikan 14 kes di sekitar Petaling Jaya ini dan kita masih lagi jalan kasar. Kita percaya banyak lagi yang kita selesaikan. Kedua-dua tangkapan akan direman pagi ini dan disiasat di bawah Seksyen 457. Saya cukup komitmen, saya tetap.